Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kita kembali dalam update PRU 13 edisi eksklusif bersama saya Siti Nadira Khalid. Biarpun sesetengah tempat di Bandar Kota Baru tenggelam dengan poster dacing, namun lonjakan semangat 1990 dilihat seperti berulang semula di Kelantan. Kehadiran orang ramai pada setiap ceramah yang diadakan di seluruh Kelantan begitu mengujakan sekali. Malah ceramah di kawasan Kubu UMNO iaitu Jeli dan Gua Musang juga memberi petunjuk luar biasa. Penolong Setiausaha Agung PAS, Datuk Taqiyuddin Hassan berkata, berdasarkan kepada perkembangan sekarang, situasi yang berlaku pada 1990 seperti mahu berulang kembali, di mana PAS ketika itu bersama Angkatan Perpaduan Ummah yang dianggotai Berjasa, HAMIM dan Semangat 46 memberi pukulan hebat kepada UMNO BN di Kelantan di mana tiada satu pun kerusi dimenangi mereka. Beliau juga calon Parlimen Kota Baru berkata, pada pilihan raya umum kali ini, rakyat Malaysia di seluruh negara juga memperlihatkan semangat yang luar biasa. Menurutnya, di Segamat Johor semalam, dilaporkan tidak kurang 25,000 datang mendengar ceramah Pakatan Rakyat. Kata beliau lagi, situasi serupa juga berlaku di Negeri Sembilan, Perak, Perlis dan boleh dikatakan di seluruh negara. Justru, beliau sangat yakin sejarah politik Malaysia akan tercipta lagi. Sekian sahaja dahulu, kami akan bawakan lagi lebih update edisi eksklusif. Teruskan kesetiaan anda bersama kami.